Dunia Islam digesa bangkit secara proaktif mendukung perjuangan rakyat Palestin mempertahan kedaulatan dan menentang rejim Zionis Israel. Seranan dibuat Duta Khas Perdana Menteri ke Timur Tengah Datuk Seri Abdul Hadi Awang. Dalam ucap tama pada pelancaran kempen #8forPalestine secara dalam talian malam tadi, beliau turut menyatakan sokongan kepada kebangkitan rakyat Palestin. Kempen hasil kerjasama lebih 40 pertubuhan bukan kerajaan ini menyasarkan kutipan dana sejuta ringgit yang akan disalurkan terus ke Palestin. Sumbangan boleh disalurkan melalui NGO Muslim Care Malaysia melalui talian tertera.